Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Daya dan sahabat-sahabat. Berkenaan dengan Qadim dan juga berkenaan dengan Azali, SB tak ada perkataan yang SB boleh nak kongsi lah kat sini. Dan faham SB tu terlalu sikit lah berkenaan yang dua hal ni. Cuma berkenaan dengan dekatnya Allah pada kita tu, macam yang tu ayah kata tu, apa yang SB boleh kongsikan sedikit adalah sebabnya Allah dah kata kan, kita boleh jumpa dia di majlis ketuhanan tu di dalam syurga nanti. Ibarat kita duduk dekat bumi ni, kita dah memandang cerahnya bulan, macam itulah. Maksudnya kita memandang Allah tu secara live nanti di majlis ketuhanan di syurga pada hari dia meredai kita semua. Sebab Allah dah kata macam tu, jadi kita nak kata macam mana? Dah Allah cakap macam tu, jadi itu je lah yang kita boleh terima pakai kan. Dan soal kita jumpa Allah di dunia ni adalah pada batasan tajalli saja, pada batasan penzahiran rasa saja, yang mana ia berlaku kemuncaknya pada penyatuan zat kita dengan zat Allah secara tajalli. Maksudnya Allah bagi rasa penzahiran tu melalui proses jalan tempuh diri kita sendiri. Jadi selepas kita melepasi satu persatu tajalli asma, tajalli sifat, tajalli afal, dan last kita jalani, kita tempuh tajalli penyatuan zat tu kan. Jadi kat situlah kita akan jumpa kedekatan Allah dengan kita tu. Ibarat dekat kita dengan Allah tu dekat yang tidak bersentuh, jauh yang tidak berjarak kan. Jadi memang kita akan rasa, dan itulah yang itu yang ditempuh oleh pejalan lah, sama ada di Fanabillah ataupun di awal bakar yang kita panggil sebagai anak al-haq kan. Jadi itu adalah satu pengalaman saja yang mana seolah Allah itu menyahut panggilan kita kan. Seolah-olahnya kita tiba di satu istana yang tempat Allah duduk, tapi wa ima sebenarnya Allah itu tidak bertempat, tapi dibagi rasa seolah macam tu kan? Dibagi gambaran. Sebab kita cari Allah memang tak akan jumpa. Jadi seolah kita pergi ke rumah orang, kita panggil orang tu menyahut, dan kita dapati sahutan tu berlaku pada diri kita tu. Kita tak tahu di dalam diri ke, di luar diri ke, pada kulit ke, pada mana, tapi terlalu dekat. Dan benda tu adalah dia berlaku nak menunjukkan kita tak tahu keberadaan tu, kita tak boleh nak kesan. Dan nak tahu dekat kita dengan Allah tu, satunya adalah disebabkan kenapa kita tak boleh cari Allah tu, sebabnya kita ini secara mudahnya boleh kata Allah itu tidak terkandung di dalam kita. Macam kita mengandungkan kita kan, kita pernah duduk dalam rahim mak kita, tapi mak kita tak pernah duduk dalam rahim kita. Jadi seolah macam tu lah. Tapi kita jangan lembagakan Allah seperti mak kita. Jangan kita katakan kita duduk dalam kandungan Allah pula, itu dah jadikan lembaga. Perumpamaan dia macam ni lah yang berlaku dalam konteks wahdatul wujud tu ataupun hulul tu. Maksudnya zat kita ni zat yang tidak kekal. Harap setitis air yang kita panaskan pada zat besi kan, periuk ke kuali tu kan, zat besi tu kan, dia kalau kita panaskan atas air tak hancur, dia kan tak lebur kan. Api tu api cinta Allah lah kan. Kalau kita benar cinta pada Allah, setitis air tu adalah diri kita, dan api tu adalah api cinta Allah. Apa saja ujian yang Allah kita tak meruat bebas. Kita tak akan berubah diri kita dari cair untuk menjadi wap, tapi diri kita tu akan lebur dan masuk ke dalam zat kuali tadi. Kat situlah berlakunya tajalli penyatuan zat kita yang tidak kekal
Yang SB ambil contoh sebagai zat air tadi, ke dalam zat kuali iaitu SB ambil contoh sebagai zat Allah. Hakikat semua ni adalah nama saja, adalah perkataan-perkataan yang kita gantikan nak menggambarkan keadaan Allah itu macam mana. Hakikat sebenar pun kita tak boleh nak katakan dengan asma, kita tak boleh nak katakan Allah itu dengan sifat, kita tak boleh nak katakan Allah itu dengan af'al, kita tak boleh nak mengatakan Allah itu dengan zat. Sebab selagi boleh dikatakan asma, af'al, sifat dan zat, itu masih lagi boleh dilembagakan. Maksudnya kita boleh melembagakan Allah itu dengan nama-nama yang indah, menggambarkan Allah dengan sifat-sifat, menggambarkan Allah dengan perbuatan, menggambarkan Allah dengan zat. Jadi Allah yang sebenar diri Allah tu tak ada perkataan yang boleh kita gambarkan. Jadi sama juga beragama kan. Kita tak boleh nak katakan Allah itu beragama Islam sebab Allah itu beragama untuk kita, tak memerlukan agama. Jadi persoalan sebenarnya bila berbicara about Allah, full stop kat situ. Tak ada satu patah perkataan pun yang boleh menggambarkan diri sebenar diri Allah. Jadi apa yang kita bicarakan adalah hanya pada batas diri kita saja. Untuk kita mengenal Allah itu, kita mengenal diri kita. Kat situ yang kita teroka. Kita meneroka sebenarnya, bukannya kita meneroka diri Allah. Kalau kita kata kita meneroka diri itu, kita gila. Sebenarnya kita meneroka diri kita. Itu yang SB pegangnya.